Binatang, binatang, ginapit na mo. Uy, pig. You lesbian pig. Ego. Move. Move, eat. Or eat. Eat, people, eat. Tapi ada aktiviti dia makan. Butterscotch at midnight. Makan, makan. Aduh. Lengguh tangan. Gerah. You are like an arnab in winter. Ooh. Ooh. Oh. Mana kepala kau hilang ah? Oi. Oi, binatang.
Baik kan? Hah?